Kehendak alak saja, alak saja, air tak boleh takkan. Karena dari jauh elah. Mai, sebelum kena tu, dah sedih lah uji. Apa putus sambung? Balik kau. Balik ke masa? Ya kau ni masa? Nak mana? Data. Mula sunda aja. Hai bapu. Kau dah senyum ni. Jangan kajam yang apa yang jom pelakar. Mudah sih tu kena aku agak mana dia tak? Bagaimana? Tak takkan mandi. Apa rumah dia takkan jumpa? Ada untuk jumpa. Banyak Johan ke? Enggak banyak deh. Kenapa ke Johan ke? Alahai orang ni deh. Alahai Johan ke? Tak kamen di ni ke? Masih leh masih am? Tak kamen mandi. Tak kamen di ni. Inya kau leh. Tak boleh mana?
Ele finis. Aje buat dia kak.